Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Seri Anita Jaya atas pemberian sebuah laptop yang akan membantu online kelas saya. Hi, I am Le Anajambai, a first year student at University Malaysia Sarawak Unimas. I would like to thank Datuk Sri Abang Adita Jaya for donating a laptop for my university studies and purposes. I really appreciate your sincere contribution and concern. Thank you. Terima kasih kepada Datuk Sri kerana telah memberikan bantuan laptop kepada saya. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Datuk Aditya atas sumbangannya. Terima kasih. Terima kasih kepada Datuk Sri Abang Hadi Aditya Jaya atas penyerahan laptop ini dan semoga dipanjangkan. Ayah kepada Adin bin Adin Soki bin Hamidi mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB kerana memberi sumbangan barang seperti ini. Terima kasih kepada Datuk Sri Haji Aditya Jaya yang telah membantu kami dalam bahagian pembelian laptop kepada pelajar kampung yang terjejas ketika PKP. Terima kasih kepada Datuk Sri Haji Abang Aditya Jaya atas pemberian sumbangan laptop kepada saya untuk saya menyambung pengajian. Terima kasih, Datuk. Terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Seri Haji Abang Anita Jaya atas sumbangan laptop dan sedikit wang satu hati. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Datuk.